Tenang aja. Ambil duitnya nih. Ambil duitnya. Masa pasang lagunya? Buat good morning. Wah. And my set. Oh, itu juga. I'm good. Iya. Oke, danke. Tschüss. Oh, wow.
Hamburg, 4 September. Taksi.
Thank you very much. Best. Sip dah. Yuk. Mau tenang aja lah, nak pergi mana? Kau bantu ya.